don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hangduk Mana Panas. Mari kita dengar respon Datuk Ahmad Marzalan tentang bekas timbalan Ketua Pemuda PAS Gua Musang calon PNDPRK Nenggiri. Okey tuan-tuan, mari kita dengar respon daripada Datuk Ahmad Marzalan di akhir kita komen macam biasa. Kalau kita lihat calon lawan, dia tidak dikenali. Tak tahu siapa dia, entah muncul daripada mana. Katanya bekas dalam PLGM masa tu beberapa jam pun berhenti daripada satu parti, iaitu parti PAS. Lepas tu masuk dalam parti Bersatu. Orang Bersatu ditipu tengah hari buta. Oh, tu dia. Tapi tak apa tu, sebab saya dapat komen daripada TikTok, katanya tak apa, itulah relationship adik-beradik antara PAS dan Bersatu. Mana jadi boleh reda. Mana boleh ada beribu orang Bersatu di Gua Musang yang layak jadi calon, kenapa tak dibagi pada orang Bersatu jadi calon? Saya datang ke sini beberapa minggu sebelum penamaan calon, ya, beberapa minggu sebelum penamaan calon saya dah datang, dua minggu rasanya. Dan ada di antara tempoh-tempoh yang saya datang itu bertemu dengan ketua pembangkang. Atau siapa ketua pembangkang? YB Hamzah Zainuddin. Saya kata, buat apa di sini? Saya kata, siapa calon ni? Tengah interview lah, dia kata. Dia tengah interview calon parti Bersatu untuk jadi calon kawasan ni. Nampak sangat hubungan mereka amat tidak mesra. Nampak sangat mereka tidak memberikan penghargaan kepada parti Bersatu. Oleh itu maka terbubar parti Bersatu di kawasan ni. Parti Bersatu saya dimaklumkan ada 14 cawangan di Nenggiri. 12 cawangan telah bubar. Yang dua lagi tu mana pergi? Dua lagi tu katanya dah bubar lama pun. Jadi saya memang tak ada langsung lah sebenarnya. Saya bertemu dengan Abang Arifin, yang menjadi ketua kepada kumpulan pembubaran itu. Saya sarapan pagi dengan dia, saya naik kereta dia. Saya pergi rumah ke rumah dengan dia. Dijerit. Jerit. Dan saya pergi juga ke rumah dia. Dan dia beritahulah bahawa inilah yang berlaku. Tidak ada kesefahaman. Dia kata takkanlah daripada beribu ahli Bersatu seorang pun tak layak. Jadi itu ada masalah kepada mereka dari segi hubungan tentang mencari calon. Betul. Ada calon-calon mereka, kita tahu ada 2-3 nama dan kita pun dapat melihat 2-3 nama tu. Saya salah seorang melihat seorang Tok Pengulu, Tok Pengulu. Saya kebetulan bila pergi rumah ke rumah ni sebelum penamaan calon lagi. Orang kampung situ beritahu Tok, itu Tok Pengulu yang salah seorang dicalonkan untuk jadi calon Bersatu di sini. Lepas tu bekas ketua pemuda Gua Musang yang jadi orang kuat PPBM di Gua Musang ni pun sepatutnya boleh jadi calon. Boleh jadi calon, betul. Jadi inilah apa yang berlaku. Tidak ada kesepahaman untuk mencari calon. Akhirnya PAS tak percaya, dia letak orang dia sendiri. Dan akhirnya itu yang dikatakan pengorbanan antara adik-beradik Bersatu dan PAS. Tapi itu tak apa, itu antara mereka. Itu dia punya bahasa. Betul lah, set itu antara kita, mereka. Set kita, set dah lah apa. Kau sebenarnya marah pada PAS. But itu antaklah kita berikan peluang dan ruang itu kepada pembangkang untuk menjawab persoalan itu daripada netizen, kita panggil orang kat luar sana. Alright Tok, kita kembali semula kepada calon kita. Kalau kita perasan Tok ada mention calon kita juga merupakan ahli perniagaan. Dan Tok sendiri selalu bercerita tentang bangsa usahawan. Okey, macam mana pula Tok rasa benda ni sangat penting untuk survival orang Melayu dalam ataupun pada masa akan datang? Pukul 7.45 tadi lepas sembahyang maghrib, saya makan nasi dengan pegawai dan juga staf. Ada juga daripada Kesedar, JKR Kesedar, di mana di sebuah kedai, apa nama tadi Ustaz Fauzi? Warung Bulo. Dr. Rizal Datuk Din. Warung Bulo. Sedap tu Tok. Saya bertanya dengan dia orang ni. Kami tak ajak pun saya. Ada di hadapan saya sekarang. Tapi dia orang tak boleh masuk kat sini. Dia tak boleh berdiri sini tiga-tiga orang kan. Warung Bulo. Siapa dia? Tokey Warung Bulo ni, Mat Naila. Dia adalah ketua penerangan UMNO Gua Musang. Dan anak-anak dia tadi ada, saya kata tolong sampaikan salam. Lepas tu anak dia ingat, dia kata Datuk pernah tidur rumah kami. Lama lah tu. Saya kata bila? Masa PRK Galas. Dulu di sini pernah PRK, pelayan rakyat kecil. Dan saya punya bodyguard tu, Midi,
Dia pun ada menemani saya pada ketika itu, dan kita tidur banyak rumah orang masa itu. Kerana apa? Sebab ia lebih convenient dan lebih mesra. Dan alhamdulillah beliau sekarang usahawan. Dan usahawan ni, orang Kelantan ni adalah kumpulan usahawan yang berada di pelbagai tempat. Dan kita harap orang Melayu boleh meniru orang Kelantan yang menguasai bidang perniagaan di Kuala Lumpur. Mereka berniaga terutama restoran, restoran Tom Yam dan sebagainya. Toke dia mesti orang Kelantan. Dan orang Kelantan juga banyak berniaga yang besar-besar. Dulu A Asia ada orang Kelantan jadi bosnya. Kemudian kereta, Proton pun ada orang Kelantan jadi bosnya. Lepas tu Modernas motor, orang Kelantan juga jadi bosnya. Jadi orang Kelantan ni kereta ada, motor ada, pandai berniaga, kapal terbang ada, pandai berniaga. Pandai berniaga. Jadi maksudnya orang Melayu kena jadi bangsa usahawan. Jangan bangsa makan gaji. Betul. Barulah kita boleh menguasai ekonomi. Kalau Tok perasan kan, bangsa usahawan ni saya kira anak muda sekarang dah banyak dah, walaupun dalam bidang yang berbeza, engineering, architecture dan sebagainya, tapi mereka tetap memilih perniagaan itu sebagai satu basic supaya boleh tampung kehidupan mereka. Betul tak Tok? Betul. Setuju untuk betul. Itu kan? Ini contoh. Ini Air mineral. Kemudian ni usahawan, ada usahawan air mineral. Gelas ni ada usahawan gelas. Handphone ada usahawan handphone. Betul. Jam ada usahawan jam. Gula-gula. Orang Kelantan tak panggil gula-gula, dia panggil ceklat. Ceklat hijau ada, ceklat merah ada. Hijau ni tak payah makan lah. Merah tu okey. Tak apa tu, kalau kita ambil hijau ke, kita tetap undi biru. Baju, pangkah dacik. Baju kita ada usahawan, pakaian mel. Betul, usahawan. Semuanya ya. Semua, kalau kita lihat apa yang kita lihat di hadapan ni, usahawan belaka. Semua barang-barangnya, bendera yang banyak tu, bendera BN, Merata Alam tu, usahawan yang mengeluarkan bendera, topi yang macam-macam. Bangunan ini sendiri, ini kita berada di bangunan UMNO Bukit Cekati, dipanggil Balai Rakyat, ada dewan besar di luar tu, Usaha Tan Sri Tengku Razali yang membina tempat ini. Bagus tempat ini. Saya rasa macam nak buat satu dewan macam dewan Bukit Cekati ni kat Pontian. Dekat Pontian. Cantiklah dewan dia tu, style segitiga begitu, dan tak perlu ada aircon sebab angin terbuka. Boleh dan dia rasa comel lah dewan. Usahawan. Tak kisah. Dan anak muda kena jadi usahawan. Betul. Anak muda kena jadi usahawan. Kalau dia belajar di universiti, baru ni saya berpesan pada anak muda Pontian yang saya bagi sedikit keuangan untuk pergi melanjutkan pelajaran di universiti. Saya kata kalaupun ambil bidang peguam, misalnya ambil juga mata pelajaran keusahawanan di universiti. 2-3 subjek ya, sepanjang 3-4 tahun itu, supaya kita boleh ada ilmu keusahawanan. Kalau kita ada firma nanti, kalau kita jadi doktor ke, kita boleh buka klinik, rangkaian klinik misalnya. Itu adalah perkara tentang usahawan. Dan kemudian TVET juga, saya ahli majlis TVET negara, yang Presiden UMNO, Timbalan Pengerusi, Timbalan Perdana Menteri, Presiden UMNO, Pengerusi BN adalah ketua kepada TVET ni, Technical Vocational Education Training, TVET ini. Dan TVET ini saya juga mencadang ke dalam keputusan dasar TVET supaya ada subjek keusahawanan. Katalah dia buat timpalan pun, ataupun dia buat electrician, dia buat apa lagi, air conditioning. Ajar subjek keusahawanan supaya apabila dia menjadi pekerja, akhirnya nanti dia boleh jual aircon, dia boleh servis aircon misalnya, sebagai contoh. Jadi jadikan bangsa usahawan ini sebagai cita-cita kita, cita-cita dalam kerjaya kita. Baik, sebelum ada 50 bilioner Cina, 50 bilioner di Malaysia, top bilioner di Malaysia, 50 orang bilioner. Dalam senarai Forbes, F-O-R-B-E-S, Forbes, lihat Forbes list Malaysia 2024, 50 orang bilion ni, 3 je Melayu, 3 India, 1 Siam, 43 Cina.
bilioner di Malaysia. Bangsa mereka sangat menitik beratkan tentang keusahawanan dan itu kan. Tapi sebenarnya betul, daripada dulu pun lepas mereka pun kita nampak bagaimana pecah dan perintah tu telah menetapkan bangsa-bangsa ini di dalam kategori pentadbiran, bisnes, ekonomi sedangkan dan sebagainya. Betul tak? 70% penduduk Malaysia ialah bumiputera. Betul. Tapi 3 je daripada 70% tu yang masuk dalam senarai bilion ni. InsyaAllah kita tengok nanti akan ada ramai. India adalah 3 orang wakil, kiranya hebatlah India. Sebab dia 3 orang wakil daripada 6.6%. Yang Melayu tu ya 3 orang wakil daripada 70%. Yang paling hebat sekali China lah. Sebab dia ada 22.6% sahaja rakyat China di Malaysia ini. Tapi half daripada ni. Tetapi 43 orang daripada 50 orang bilion ni di Malaysia adalah orang China. Jadi kita nak marah orang China ke, Mel? Tidaklah. Kita kena contohi orang China. Betul. Contohi orang China supaya orang Melayu boleh jadi bangsa usahawan. Betul. Jadi kalau nak cerita bangsa usahawan ni sampai ke subuh saya ada idea. Itu akan kita akan ceritakan pantun rasanya. Yang paling legenda adalah UMNO, iaitu saya mempersilakan Yang Berhormat Datuk Sri Haji Ahmad bin Haji Maslan selaku orang panggil Tok Mat. Betul Tok Mat. Selaku ahli majlis kerja tertinggi UMNO tu. Tapi dalam masa sama you juga adalah ketua secretary warung, betul? Timbalan Pengerusi Perhubungan UMNO Negeri Johor. Banyak sangat tu jawatan ketua ni. Ketua bahagian Pontian. Ketua bahagian Pontian. Kita kena mention semua tu, betul. Dan dah menang pilihan raya 4 kali. Menang pilihan raya 4 kali. Hebat, sangat-sangat hebat. Tapi sebelum tu, sebelum kita nak pergikan lebih serius ni, Tok Mat nak saya panggil Tok Mat dengan lebih mesra apa? Tok Mat ke? Tok Mat. Tok Mat eh? Jangan panggil Tok Mat pantun cukup lah. Tadi sebut kita berdua, sebenarnya dalam studio ni ada 14 orang yang lain. Betul. Ada je lah penonton kita sebenarnya. Tapi di dalam live ni tu, kita ada berdua sahaja. Kita nak bincangkan tentang yang 14 lain tu tak nampak lah. Tak nampak. Tak nampak. Tapi mereka melihat live kita sama-sama mereka meramaikan. Mereka yang menguruskan. Ya? Betul. Menguruskan, yang memberi nasihat, yang membedakkan muka, macam-macam lah. Okey. Dan sekarang ini, kalau perasan kita nak juga, sebelum kita mulakan tu kan, kita nak minta kawan-kawan kita sharekan link kita ini kepada rakan-rakan ataupun yang terutama sekali pengundi di negeri sendiri untuk kita tahu dan ambil tahu. Sebab tu selain daripada jawatan-jawatan tu yang tadi tu, sebenarnya tu juga merupakan timbalan Menteri Kerja Raya. So kat sini kita nak tanya banyak benda tu sebenarnya. Sebelum tu timbalan Menteri Keuangan. Sebelum tu timbalan Menteri MITI. Sebelum tu timbalan Menteri Keuangan. Banyak tu. Sebelum tu timbalan Menteri Jabatan Perdana Menteri. Sebelum tu susu politik Menteri Usahawan. Okey. Alright. Banyak betul. Banyak betul tu. Maksudnya banyak pengalaman yang tu dah dealkan ataupun banyak pengalaman yang tu boleh share juga pada malam boleh, ni kan? Boleh. Okey. Masa kan tadi kita bercerita perihal PRK Negeri. Tapi sebelum tu nak pergi ke arah yang serius ni, nak tanya sikit tu. Apa pandangan tu tentang calon kita Abel Awi ni? Kalau saya Abel lah sebab dia abang saya. Tok mungkin budak Awi ke? Tentang di negeri ini memandangkan calon abang lain ni, mak lain bapak lah ya. Ayolah, kalau kita panggil hormatnya Abel lah kan. Ada pandangan tu? Gini, umur dia 38 tahun. Betul. Emmanuel Macron, Presiden Perancis, menjadi presiden umur 39 tahun. Tapi Awi ini adalah seorang Tan Sri itu menggelar dia budak. Dia budak bukan sebarang budak. Awi ini sekolah di kebangsaan Gua Musang, sekolah menengah di Gua Musang. Beliau sekarang menjadi pengerusi PIBG di sekolah lamanya. Dan juga menjadi pengerusi alumni di sekolah menengah lamanya. Kemudian beliau ini pengerusi masjid. Di Kesedar, ada satu taman Kesedar 2. Dia juga pengerusi pengurusan jenazah Gua Musang. Betul. Dia boleh menjadi imam, dia boleh membaca surah As-Sajadah yang pagi-pagi hari Jumaat, sujud sejadah tu. Jadi bukan sebarangan orang, dia banyak menerima tokoh peringkat belia. Beliau juga adalah pengurusi belia Gua Musang, pengurusi belia 4B Kelantan, dan beliau juga adalah naib presiden belia 4B kebangsaan. Itu. Dan beliau juga ahli ahli lembaga untuk Felcra. Ada anak syarikat Felcra dan ahli lembaga Kesedar.
Dan beliau juga adalah seorang peniaga selain daripada pernah membantu kepada YB Aziz Yusof, ya, Adun Galas dan juga Adun Nenggiri. Nenggiri sebagai pegawai khas yang menguruskan segala bantuan-bantuan pada orang kampung, menguruskan surat menyurat rakyat, yeah, yang mengikut YB pergi ke sana kemari. Itu sebab beliau dikenali. Dan dari segi jawatan politiknya, beliau masih ketua cawangan. Beliau sekarang ini ketua pemuda UMNO Gua Musang dan ketua pemuda UMNO Negeri Kelantan. Betul, betul. Tapi beli kerana jawatannya sebagai ketua pemuda negeri, dia adalah berada dalam Exco Pemuda Pusat, betul, Malaysia. Jadi itu macam hafal pula ya kita. Dia sangat-sangat menakjubkan. Saya boleh hafal dia punya. Betul, sangat-sangat menakjubkan. Ya, isterinya daripada seorang anak tiga. Dan isterinya sekarang sedang mengandung. Betul, dan akan melahirkan anak pada waktu bila-bila. Ya. Dan bila saya tanya Awi mana isteri, dia kata syarat mengandung, betul, maka tak dapat. Betul, betul, betul. Okay. Tok, sebenarnya kan Tok, kalau kita pasal yang Tok mention tadi, almost 5 minutes, kita dah nampak dah portfolio ni begitu cantik. Dan kita lihat bagaimana Awi ni adalah budak yang sangat muda, sangat muda. Tapi macam-macam pencapaian dah telah dicapai. 61% pengundi di Nenggiri umur 18 ke 40, 61%. Betul. Daripada 100 orang, 61 orang pengundi umur 18 ke 40. Oleh kerana itu, pemilihan calon umur 38 yang amat sesuai. Okay. Sebab dia termasuk dalam kumpulan itu. Okay, dalam komen saya untuk PRK Nenggiri, kita berharap kerajaan Perpaduan akan menang di PRK Nenggiri ni. Kenapa? Kalau PN PAS ni menang, oh dia orang kecoh pening, kita nak dengar 2-3-4 hari dia orang kecoh dekat sosial media ni. So kita berharap kepada orang panggil apa, jentera-jentera Barisan Nasional dan Pakatan Harapan saling bantu-bantu untuk memenangi PRK Nenggiri nanti. Okay, tuan-tuan, itu menyokong kerajaan Perpaduan dan PMN. Assalamualaikum.